for everybody. Selamat petang. Saya nak share cerita sikit saja lah, tak tunggu lama-lama. Bini saya ada breast cancer. Okay, my wife is a breast cancer and she have operate breast cancer for 2 years. After 2 years, she been attacked in the wound. Cancer wound. So, dia tak boleh nak bangun. Tidur sajalah untuk 6 bulan, 3-8 bulan. So, masalah dia, saya dapat AG care ni daripada kawan saya. Nama dia Nazri. Dengan wife dia lah, yang recommend saya pasal AG care. Lepas saya pun tak percaya. Macam apalah ni ubat ni orang recommend saya. Dah banyak ubat saya makan. Tapi Nazri bagi saya tahu, you cubalah. So, bila saya cuba, first packet, ada kesan sikit. Lepas tu, second packet, dah lagi berkesan. So, the third packet, dia dah boleh bangun. So, dah boleh bangun. Dah boleh pergi toilet, dah boleh pergi mandi. So, dulu 5 bulan, 6 bulan tu dia pakai pampers saja. Tak boleh nak bangun. So, dah masuk ni 6 kotak dia makan. And today, she's a member under me. And I also a member. Okay? So, that's what I want to share lah. Because so far, so many products I use, I think AG Sierra is the best lah. The best AG Sierra I have lah. So, you know,